Baik, murid-murid, hari ini kita berkongsi mengenai doa-doa yang boleh diamalkan oleh kita ketika belajar. Sebelum memulakan pelajaran, kamu bolehlah berdoa seperti berikut. Allahumma aftah alaina hikmataka wa ansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Sambungan daripada selepas itu, kamu boleh tambah lagi dalam doa tersebut. Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ulang, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Bacalah sebanyak 3 kali. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sanu'riuka fala tansa illa ma syaa Allah. Ulang, sanu'riuka fala tansa illa ma syaa Allah. Kamu gabungkan ketiga-tiga tadi. Yang pertama tadi, Allahumma aftah alaina hikmataka wa ansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Bismillahirrahmanirrahim. Sanu'riuka fala tansa illa ma syaa Allah. Kemudian kamu niatlah dalam hati supaya beroleh kejayaan, beroleh kecemerlangan dalam menuntut ilmu insya-Allah. Amalkan doa ni, doa yang diberikan ni kamu boleh amalkan setiap pagi sebelum memulakan pelajaran insya-Allah. Itu sajalah perkongsian pada hari ini.